of interest. Okay, before this we have learned the simple interest, and the second one we have learned the bank discount and promissory notes. Okay, today we learn another types of interest, which is the compound interest. Okay, the objective of this study, okay, by the end of this chapter, you should be able to explain the concept of time value of money. And second one, use the compound amount formula to find the future value, compound interest, and the present value of loans and investment. The definition of compound interest. Okay, compound interest is the interest that compute based on the principal that changes from time to time. Okay, the interest earned, okay, is converted into principal and earns interest thereafter. Hence, the principal increases from time to time. Okay, it is the difference between the simple interest and the compound interest. Okay, look at this blue color. It's the review about the simple interest. Okay, we have learned before in chapter 2.1. Okay, simple interest. Okay, you can recall it. Find the simple amount of a bank loan of 1,000 ringgit for a period of 4 years at the interest rate of 8%. Okay, using the simple interest. Okay, using the simple interest. Okay, at the first year, okay, we have the principal amount. Nilai awal kan, is the apa? Principal value of the face value, nilai awal. And then we want to calculate the simple amount or the amount of interest using the simple interest. Okay, so we use this formula, I equal to PRT. Okay, we substitute P is 1,000, R 8% times with 1 year. So we get the amount of interest is 80 ringgit. Okay, so at the second year, okay, we want to find the amount of interest at second year based on the principal value. The principal value does not change lah untuknya ni. Based on simple interest, 1,000. There's still 1,000 lagi. So we get 80 ringgit lah at second year. And at the third year, also the same value, 80 ringgit. 80 ringgit of interest lah, amount of interest. And the fourth year, also 80 ringgit. Okay, so we total up the amount of interest. Okay, we get 320 ringgit for 4 years. Okay, boleh? So, tengok kat sini dia punya amount of. Okay, amount of principal value and does not change. Kat sini 1,000. First year, second year, third year, fourth year. So sebab tu dia punya amount of interest same lah. First year, second year, third year, fourth year. So you get 320 for 4 years lah. The amount of interest. It is different from the compound interest. Okay, compound interest. Okay, the amount of the amount of principal value change from second year, third year, fourth year. Okay, for the first year, okay, we calculate. Okay, using the principal value 1,000. So we get 80 ringgit for the first year kan? For the first year. And then for the second year, okay, the principal value kat sini change. Change into 1,080 ringgit. Nampak tak kat sini? Okay, 1,080 ringgit, it comes from this, from the simple amount.
P plus I. P plus I, I is the amount of interest for the first year. So we get S equal to 1080. And then we substitute the value of S into this P. P at the second year. Kita gunakan untuk second year P dia S yang pertama ni. 1080 times R times T. T is 1 year for the second year, means 1 year. So we get another interest, 86.4. Dia tak sama kan untuknya ni. Sebab dia punya nilai P dia ni bertambah. So for the second year, so the value of S or the maturity value, okay, 1080 plus the amount of interest for the second year. So you get this S tu lah, the amount at second year. So the amount at second year, dia akan jadi P untuk next, untuk third year. So nilai S, nilai I dia, interest dia pun berubah. Dia lain lah kat sini, dia bertambah lah interest dia kan, sebab dia punya amount of P bertambah, so S dia bertambah lah. So awak akan dapat S untuk third year yang ni lah. So S for third year, we substitute into P. P for the fourth year. P yang keempat, tahun yang keempat. So kat sini pun awak tengok, dia punya interest, amount of interest for the fourth year pun bertambah kan. 100.78 compared to first year. First year RM80. So total we get 1360.49. So it is higher than the amount of, it is higher than the simple amount lah. Calculate based on the simple interest. I say 1320 kan for the first year using simple interest. But using a compound interest, we get 1360.49. Okay, kat sini. So this is the manual calculation for the compound interest. So the amount of interest for compound interest is higher than the amount of interest for the simple interest. Ini. Amount of interest lagi tinggi lah untuk compound interest. So ni secara manual lah how to calculate the compound interest. Okay, faham? Boleh faham? Kebezaan simple interest and compound interest. Boleh. Boleh eh? Okay, so this is the manual calculation. So we can use the compound amount formula to calculate all these compound interest. Bukakan ni lampu. Okay, we can use the compound amount formula to calculate this amount, compound amount. Kat sini. We just use this formula, the simple formula. Okay, S equal to P times 1 plus I to power of N. Where S is maturity value or the amount of loan or investment, the total amount of loan or investment, total amount. And P is the original value, nilai awal kan, original value. Okay, 1 plus I. Okay, I is a periodic interest rate. Okay, we calculate the periodic interest rate, I equal to K over M. Where K is the annual rate. K is annual rate. Divide by M is frequency of conversion. Frequency of conversion. I will explain later what is the frequency of conversion.
Okay, the power of n. N is the number of interest period. Okay, how to calculate the number of interest period? Okay, we use n, this formula, n equal to mt, where m is frequency of conversion. Okay, divide multiple by t. T is year. Time. Time calculate in year. Okay, so this is the amount of, this is the compound amount or the calculation of total amount of investment or loan based on compound interest. So we want to find the compound interest. Okay, equal to S. S is the compound amount minus principal value. The compound amount. Okay, minus the principal value. Okay. Okay, so. Okay, what is the frequency of conversion? Okay, tadi kan kat sini kan periodic interest rate and the number of interest period involve the frequency of conversion and M. Kat sini M. Okay, frequency of conversion is the number of interest calculated in a year. The number of interest, how many times the number of interest calculated in a year. Berapa kali interest dikira dalam setahun? Okay, for example, we have the interest compounded annually. Means the interest calculated once in a year. Interest itu dikira setahun sekali ya. So, M equal to 1. Okay, for the compound, for the interest compounded semi-annually, okay, the interest calculated twice. Means every 6 months, 6 months, every 6 months. So M equal to 2. Itu dikira dua kali lah, setiap 6 bulan. 6 bulan pertama dan 6 bulan kedua. So kat situ sebab tu M equal to 2. Okay, number 3, compounded quarterly. So M equal to 4. Jadi compounded tadi, okay, saya imagine compounded semi-annually. Calculated every 6 months. Okay, compounded quarterly, M equal to 4. So, interest calculated every 3 months. Okay, and then number 4, compounded monthly. So, interest calculated every month. Every month, so M equal to 12. Setiap bulan kan, setiap bulan, so setahun 12 kali lah. Kat sini kan M, interest calculated in a year kan, so setahun. Okay, and then the compounded every 2 months. So M equal to 6. Ni awak kena ingat eh semua ni. M equal to 6. Compounded every 4 months. Okay, setiap 4 bulan. So, dalam setahun, interest dikira 3 kali lah. M equal to 3. Okay, and then compounded weekly. Okay, weekly setiap minggu. So, in a year, 52 weeks. So, in a year, setahun ada 52 minggu lah. Okay, and then last one, compounded daily. Okay, maksudnya interest dikira setiap hari kan. Setiap hari, so M equal to 360. Okay, ni kita guna banker's rule lah. 360. So kita akan gunakan ni untuk calculate. Tadilah dia punya I kan, periodic interest rate. I equal to K over M. And N equal to MT. So kat sini aku punya formula ni, the compound amount
we can derive another formula S equal to P 1 plus I. Kita boleh terus substitute I equal to K over M. K over M to power of N equal to MT. MT. Okay, boleh tak? Ni. Boleh. Boleh. So frequency of convection ni awak kena ingat lah dia punya ni statement. Okay, look at example one. Okay, find the future value of RM1,000 which was invested for 4 years at 4% compounded annually. So kat sini we want to find the future value. Future value is the maturity value lah kan? S. Future value is maturity value. Ni maturity value. So ni S lah. Future value of 1000. So 1000 is P, principal value. Okay, which was invested for 4 years. Okay, ni T, 4 years. At 4% compounded annually. 4% is the interest kan. So ni dia punya annual, tadi annual interest rate is K kan tadi, K. Okay, compounded annually. Okay, compounded annually. Sekali. Ha, sekali ya. So M equal to 1. Satu. Ha, satu because of conversion dia. Okay, so boleh terus masuk dalam formula lah. S equal to, okay, P 1 plus, tadi terus K over M. MT. Masukkan formula. Okay, P is 1000. 1 plus KK, the interest. So, zero, convert into decimal place. Decimal number 0.04 over K, over M. Eh? M is compounded annually. M equal to 1. So, MT 1 times with, okay, how many years? 4 years. 4. Okay, so, we get the future value. RM1,169.86. To power of 4. 1169.86. Ataupun awak boleh lah buat kat sini awak ni awak dah sini kan, awak buat lah I equal to, tunjukkan dia punya ni 0.04 over 1 to 0.04 N equal to MT. M is 1 multiple with 4, 4 years equal to 4. Maksud nanti dalam formula awak terus je masukkan nilai ni, nilai yang ni. Okay, ada soalan yang ni? Second one. Okay, second one. Find the future value. Okay, at was invested 1,000. Was invested for 5 years, 6 months at 14% compounded semi-annually. So, ni first soalan pula dulu. 4 years, 6 months is, okay, convert kepada tahun T. So, apa? 5. Berapa tahun? 1/2. So buat 5/6/12 kan? Boleh macam ni kan? 5 tahun, 6 bulan kan? 6/12 kan? So akan dapat 5.5 kan? 5.5 years. So this one is K, dia punya K 40%. K percent. Okay, ni compounded semi-annually. So, M equal to 2. So,
So kat sini awak boleh tahulah I equal to, okay masukkan I equal to K over M. K over M. K is 14%, 0.14 over M is 2, compounded similarly. 0.07. So N equal to MT. Okay, 2 times 5.5. So 11. Kita masukkan formula S equal to, okay, P is 1000. Okay, 1 plus 0.07 to power of 11. Calculator awak jangan salah tekan lah. 210.85. Calculator tahu kan nak tekan? Siapa ada problem? 204.85. Okay, ada soalan ni? Siapa ada soalan? Soalan boleh terus tanya. Soalan dia kat sini, kalau awak tengok soalan dia ada compounded, dia automatic guna-guna compound interest. Soalan dia kat sini kan, interest compounded. Percent of interest compounded, so guna compound interest. Okay. Boleh cuba kat mana. Future value 1000 compounded, 4% compounded quarterly for 2 years, 3 months. Let's see. Okay, N equal to MT. Compounded quarterly, M equal to 4. Kita depend pada tadi lah, frequency of conversion. So 4 times, okay, 2 years, 3 months. Lepas tu dia je dalam fraction ni. 2, tu dia je fraction. 3 over 12. Selesaikan dulu. Tekan calculator dulu. Okay, dapat berapa? N dia. 9. Selesaikan dulu ni ya. N equal to, kat sini N equal to MT. Okay, K equal, I equal to K over M. Okay, K 4 years, 0.04%, 0.04 divided by 4. So, dapat 0.01. Dan masukkan dalam formula. S equal to P 1 plus I power of N. P 1000, 1 plus 0.01, N equal to 9. So dapat? Okay, ada soalan? Tanya ni. Faham semua? Faham. Faham kan? Actually simple. Actually untuk compound interest, dia sampai sini je lah. Yang sini je lah. Calculation dia. So tadi kita dah kira compound amount kan. So tadi soalan dia tak ada mention nak compound interest kan. So untuk setiapnya awak boleh kira dia punya compound interest berapa. Untuk yang ni tadi compound interest berapa?
ni compound amount dia punya amount kan. So compound interest, tolak je lah. Equal to S minus P. S yang dah kira ni tadi kan. 1169.86 okay, minus 1000. So you get 1169.86. Untuk yang ni pun sama. Tolakkan je I equal to S2104.85 minus 1000. Dapat 1104.85. Untuk calculate the compound interest, awak kena tahu dia punya compound amount dulu. Ini pun sama. I interest ya equal to 1093.69 minus 1000. Okay, D. Okay, 5 years 7 months. So 5 7 over 12 period. And then compounded monthly. So M equal to 12. Dia nak join lagi. So N equal to apa? MT. 12 times 5, 7 over 12. Cuma kena ada calculator, tekan sini. Cuba tekan calculator. Okay, dapat berapa dia punya N? 67. Okay, 67 eh. 67. I dia? Dibat 12. Okay, kalau I tak dapat, dia ada dia punya infinity kan, dia punya point dia panjang kan. Awak biar je down fraction 1/200 tukar 1 over tukar kepada fraction 1/240. Tapi awak tunjukkan lah yang ni 1/240. So S equal to P 1+ ataupun nak tulis je. Tak perlu nyanyi pun tak apa. Tulis je 1 over ni. (0.05/12)/67. Dan calculator awak tekan je lah fraction kan. 1000. Kita tak payah bundarkan eh untuk yang ni I je ni. Awak jangan bundarkan. Nanti I kalau awak bundarkan dia beza. Beza lah dekat awak punya dapat akhir nanti. Kalau tak takkan kalau beza takkan dapat full mark lah untuk I dia ni kan. 1, 3, kita dapat 1321.26. Betul? Yes. Betul. Dapat. 1.26. Kalau gunakan ni tadi dapat lain lah. Kalau guna yang kalau gunakan kan. So I dia kat sini S minus P. Dapat RM 321.26. Okay, cuba kira yang ni. E and F. Okay, sebenarnya dah habis dah compound interest sampai sini je.
Yang lain semua itulah exercise. Okay, so, kalau tengok punya textbook ni, yang lain tu dah out of syllabus eh? Kalau refer textbook awak kan, compound interest 3.1, lepas tu ada until 3.10 kan. Okay, so kita untuk yang ni kita hanya belajar 3.1 introduction until 3.4 je, until compound interest formula. Okay, 3.5 until 3.10 tu dah tak ada dalam syllabus eh? Out of syllabus. Textbook. Textbook tu boleh cancelkan lah. Effective rate, nominal rate tu dah tak ada dah dalam syllabus. Semua ada buku ke? Textbook? Ada. So boleh take note eh textbook. Untuk ni hanya cover until 3.4. Okay, hari tu untuk simple interest sebelum ni yang 2.1 equation of value pun tak ada eh, dalam textbook tu 2.7 eh, equation of value. Tu saya lupa nak bagi tahu awak lah. Equation of value pun dah tak ada. Okay, E dapat berapa? Compounded to every 2 months. Compounded every 2 months. Betul ke? Saya tekan tak? 1, 2, 6, 8.99 kan? Ataupun 1, 2, 6, 9. Saya tekan tak yang tadi tu? Yang first jawapan? Cuba tekan balik. Cuba tekan semula lah. Madam, yeah. Kalau I tu kan saya dapat 0.015, memang ambil 0.015 lah. I dia tu? I dia. 9% over 6 tu. Over 6 tu. 0.015 lah. Tak payah bundarkan yang sebelum. Maksudnya sebelum awak dapat jawapan akhir tu tak perlu bundarkan. Jawapan akhir je awak kena run off. Okay. Dia dapat 1, 2, 6, 8.99. Okay, F. One zero seven one point ninety kan? Yeah. Awak guna kalkulator apa ni?
Casio kan, guna Casio ni. Guna saintifik ke kereta eh. Kalau siapa tak ada saintifik ke kereta, awak kena dapatkan lah. Kalau guna kereta biasa mungkin lah susah sikit. Awak nanti nak nak calculate power dia tu kan. Boleh? I nak tunjukkan tak? Major nak tanya. Kalau frequency conversion tu kita memang kena hafal eh? Haa, memang kena hafal. Yang ni. Kena hafal. Frequency of conversion. Ada 8 ni lah, kena ingat. Okay, madam. Thank you. Senang je kan kau nak ingat ni? Annually. Annual, annual kan setahun. Sekali kan, setahun. So sekali lah setahun. Semi annually, dua. Quarterly, quarter kan empat. So empat lah. Okay, monthly setahun 12 bulan. Ni, compounded every 2 months. Okay, setahun 12 bulan kan, bahagi dua. Dapat 6. Kalau compounded every 4 months, setahun 12 bulan, bahagi 4. So dapat 3. Compounded weekly, setahun ada berapa minggu? 52 minggu. So daily, 360. Okay, yang ni boleh, tak payah tunjuk lah. Ni boleh buat. Semua dapat yang ni? Jawapan dia? Madam boleh tunjuk yang F tak? F. Yang E ni dapat. E semua dapat eh? E dapat. F. So F calculation dia. So S. Okay, S equal to P. K1 plus I N. Nah, yang mana awak tak boleh contoh I ni kan? Kita tekan kereta, okay. K over M kan? K over M. So 0.1 divided by compounded daily. So M equal to 360 kan? Compounded daily. Divided by 360. Awak tinggalkan dalam ni je jawapan dia. Tak payah, tak perlu tukar kepada ni, decimal point. So N equal to MT, 260. N equal to MT. So 260 di, multiple by T. T kat sini dia 250 days kan. So T dia 250 divided by 260 lah. So kat sini nanti awak dapat N equal to 250. Masukkan formula. 1000 K1 plus KI tadi tulis je 0.1 juga apa 260. Okay, power of 250. Tekan ke kereta. 1000. Then buat bracket. 1 plus tekan fraction 0.1 divided by 16. So I dia nanti awak dapat ni I equal to tolak lah, S tolak P. Nanti macam macam okay. Tapi dia nak, soalan dia nak sama future value kan.
Okay, ada soalan? Sebab intro ni tak banyak sikit ke ni. Okay, cuba buat ni yang lain. Okay, example tu. Okay, example two. The principal value 3,500. The interest rate 12% compounded quarterly for four years, 6 months, 4.5 years. Find the future value and interest. So kat sini okay, dapatnya ni. Example tu. Dapat. Jadi, tahulah kan. Ni P, principal value. Okay, ni K, compounded, quarterly. Dan M equal to 4. Masukkan formula. S equal to P. 3,500, 1 plus K, 12%, 0.12, compounded, quarterly, 4. So ni 4 times, boleh je lah terus buat 4 times 4.5. Terus je masukkan kereta. So dapatlah 5,958.52. And then the compound interest. S minus P. S 5,958.52 minus 3,500. So we get 2,458.52. Okay. Cuba ni. Okay, kat sini dia ada dua. Eleven years.
was it 500 for 11 years. So kat sini dah ada dua eh. The interest rate 6% compounded semi-annually for the first 5 years. Untuk 5 tahun yang pertama. So another 6 years. Kat sini another 6 years. Okay, the another 6 years 8% compounded quarterly. Okay, what is the amount in his saving account at the end of 11 years? Ni awak kena kira dua. Untuk first 5 years and then baru another 6 years. Okay, first kira 5 years tu. S equal to. Okay, P is. Ni P dia lah. 500. Okay, 1 plus. K for the first 5 years, K 6%, 0.06, K over, okay 6% compounded semi-annually kan. So M equal to 2. Boleh? 2. So 2 times with 5 years, for the first 5 years kan? 5. Okay, untuk... Untuk 5 tahun yang pertama apa? Okay, dapat berapa? Untuk 5 tahun pertama? 4225. Berapa? Saya tekan nak 4225. 671.96. Mungkin saya tekan. Kena tekan betul-betul lah. Atau tak buat bracket ke? Kena buat bracket kat sini. Okay, dah boleh dah dapat lah. 671.96. Okay, ni first 5 years kan? Okay, for the next 6 years, okay, S yang ni akan jadi P. P untuk next 6 years. S, okay, ni untuk 5 years. S 5. Okay, next 6 years untuk lagi 6 tahun lah. So, ni akan jadi P dia. P kat sini. P. So, P. P dia akan jadi yang ni lah. 671.96 1 plus untuk 6 years 8% 0.08 over okay compounded quarterly so M equal to 4 4 times 6 years. Nilai P dia berubah lah. Tadi kan definition dia principal value changing from time to time kan. Dia berubah. Dia ikut dia punya persen tu. Kiraan persen. Dapatlah jawapan ni RM 1080.81. Okay, dapat tak ni? Faham ni? Faham. Dapat. Faham eh? Tak faham boleh tanya. Okay, example 4.
Notes ni awak dah download kan? Awak boleh lah buat ni sampai habis. Example 4, 5. Kita dah habis dah chapter ni. 4.5, 6, 7. Awak boleh try buat semua. Okay. Try lah buat ni dulu eh. Kita bagi. Kita habis school 5 lah. Awak try buat dulu ni. 15 minit. 10 minit. Madam, ini pun macam tadi ada dua juga kan? Haa, ini pun ada dua. Macam tadi. Okay. Yang ni. 12% for first 4 years. 12%. Ni 12% compounded monthly. Yang ikut total kan? Untuk for the rest 3 years, 3 months. 3 years, 3 months. Compounded quarterly. 4. Ini sama macam tadi. Okay, ni boleh? Cuba try yang ni. Nanti kita discuss.
Okay, dah siap tak? Dah. Dah. Nak tunjuk? Nak medium tunjuk. Okay, ni eh, number 4. Tu buat sesama lah. Okay, 9,000 invested for 7 years, 3 months. Okay, so ni first calculate the S for the first 4 years. So S equal to, okay, 9,000. Okay, 1 plus first 4 years, 12%. So 0.12, okay, compounded monthly, 12. So N equal to MT, 12 times first 4 years, 4. Okay, so we get first 4 years, okay. Sama. 501.03. Then kira untuk next 3 years, 3 months. Yes. So ni jadi dia punya P lah. 1,4,501.03. Okay, 1 plus, okay, next 3 years, 3 months, 12%. 0.12, okay, but compounded quarterly, 4. Okay, so 4 times with, okay, balance dia tinggal 3 years, 3 months kan, tolakkan 4 tahun lah. So 3 years, 3 months, 3 over 12. Compounded quarterly. Dapat dah jawapan ni kan? 21308.4.47 kan? Dapat 47. 47 satunya. 47. Okay. Ada soalan ni? Tak ada, boleh. Okay, number 5. Rekamah save 5,000. Dan saving account which pay 12% compounded monthly. So ni M equal to 12. 8 months later, he save another 5,000. Find the amount in the account 2 years after his first saving. So first kira yang ni dulu lah. Okay, dia siap. Dia save, siap. Yeah. 8 months later. Kena kira first 8 months lah. Untuk yang ni, 5,000. First 5,000. Kena kira dulu untuk 8 bulan. So, S equal to 5,000. Compounded monthly.
Dapat ni kan? RM 54 14 28. Dapat. Okay, dapat tanya ni? Dapat. Okay, so lepas tu next so kena tambahkan balance lagi nak cukupkan 2 tahun kan? Ha, kena tambahkan kat sini plus 5,000. So kat sini awak akan dapat 10,000 lah. 414.28. Then baru kira untuk balance lagi. Okay, 2 tahun. Ni 2 tahun kan? Okay, tadi dah tolak 8 bulan. Jadi balance tinggal berapa? Berapa bulan? Tinggal lagi berapa? Setahun? Tinggal lagi setahun berapa bulan? 4 bulan. Kan? Tinggal setahun 4 bulan kan? Ya. Setahun 4 bulan. Masukkan. Okey, ni masukkan nilai P lah. P nak kena jadi P awak lah lagi setahun 4 bulan. So RM 10414.28 1 plus. Dia punya interest sama je ni. 12% compounded monthly. 0.12. So ni another ni apa? Another 1 year 4 months kan? 12 times. Okay, 1/4/12 lah. Dapat eh? RM 1, 2, 2, 1, 1.56 kan? Dapat 5, 6. Okay. Ni okay? Kena baca soalan lah. Betul-betul ni kat sini. Ni kalau dia add another 5,000. Kalau dia withdraw, maksudnya dia keluarkan duit dia, awak kena kat sini kena tolak lah. Okay, example 6. Okay, bank A offers its depositors and interest rate 6% compounded monthly, while bank B offer 6.12% compounded quarterly. Which of the two banks make the better offer? Okay, kat sini awak boleh, kita boleh let ni. Ni awak boleh let apa-apa lah. Awak boleh let P and T dia apa-apa. Contohlah kita nak let P equal to 1,000. Ha, 1,000 kan contohlah. Kita nak tengok mana lagi tinggi kan. Nilai dia punya S lagi tinggi mana. T contohlah nak berapa tahun? Setahun kan. Boleh compare lah. So bank A, kira lah S equal to P. P 1,000 1 plus. Okay, bank A 6% 0.06. Okay, compounded monthly 12. So 12 times 1. Ni berapa?
Dapat RM 61.68. 61.68. Okay, bank B. S equal to 1000. 1 plus. Okay, bank B 6.120.0612. Compounded quarterly. 4. 4 times 1. Satu kosong enam dua point enam dua. Mana kita ni? 4. 1062.62 kan? Haa. 1062.62. So kat sini in term of investment, kat sini investment lah kan? Melibatkan investment lah kan? Deposit kan? Ni melibatkan investment. Sebab dia deposit ni. Deposit investment lah. So melibatkan investment, kita better ambil yang lagi tinggi lah kan. Dia punya pulangan dia kan. So choose bank B lah untuk yang ni. Kalau in term of loan, kalau loan lah nak pinjam duit kan. Better kita ambil yang lagi rendah lah. Sebab interest dia kurang lah kan. Kalau macam ni maksudnya interest dia yang ni berapa? RM 62 kan? 0.62. Okay, yang ni interest 61.68. Untuk investment kita ambil yang lagi tinggi interest dia. Kalau loan ambil lagi rendah. Nah, ni contoh soalan kalau melibatkan loan. Ni pun boleh let. Apply for bank loan. Kita tengok soalan dia. Kalau loan, kita ambil dari rendah. Sama juga boleh macam tadi, let P equal to 1000. T equal to 1. Okay, so berapa? XX bank XX. P 1000. 1 plus. Kita find 85. Compounded annually 1 times 1. Kita dapat RM 1128. 0.50. So I dia kat sini. Ni I S tolak P kan. 1.28.50. Okay, bank ZZ. ZZ buat apa? Percent compounded every 2 months, so 6 lah, M equal to 6. 1, 1, 2, 6.
1126.16. Eh? 1126.16. So kat sini interest ya. RM126.16 lah. So better kita choose mana? Bank ZZ ke? Ataupun bank XX in term of loan? ZZ lah kan? Sebab interest dia ni lagi rendah. Lower interest compared to bank XX. X tinggi. So we choose bank ZZ. Okay. Dah habis chapter ni. 2.3. Okay, ada soalan? Ni awak kena ingat frequency of conversion. Ada soalan? Madam. Ya. Yeah. Yang lab tu kita memang guna 1000 je ke kita buat tak kisah? Tak kisah. Boleh jawab lab apa-apa. Okay. Yang penting awak kena tahulah kalau untuk loan kita pilih yang lagi rendah lah kan. Interest dia kalau untuk investment yang lagi tinggi. Awak lab apa-apa pun boleh. Okay. Lagi ada soalan? Yang lain? Faham semua? Faham. Okay, boleh jawab ni eh? Klik ni. Awak punya Google Form. Jawab Google Form.